cari baju labu, kau ni masalah. Dia bukan masalah dia baju tu labu ke tidak. Baju yang sebelum tu dia terlampau terlampau kecil. Ya, yeah. And overuse. No more. Ya. Yeah. Oh, so kau balik shopping lah ni. Bawa my like the reason we went was so I can buy some clothes. No. Ha. But I can buy some clothes. No, so he can buy shorts and I can buy heaps of clothes for myself. Ha, ni tiba sampai sana terjadi shopping untuk dia dengan saya apa-apa aje. Aku tak dapat apa-apa pun. Okay, shopping. I thought you guys were at KLCC. Hi, Nor. We were close to KLCC, but not quite there. Sungai something. Sungai Wang. Sungai Wang. Kita pergi Sungai Wang. Selamat Raya. Sungai Wang tu tempat beli shampoo tu tak? Ha? Sungai Wang tu tempat beli shampoo tak? Beli shampoo. Yeah. Oh, Puk Alia shampoo? Tak ada. Siapa-siapa punya shampoo. Shampoo murah kat sana. No, you don't buy cheap shampoo. No, it's all the shampoos. Bukanlah, Jason lah. But cheap over Jason, there. Husband, you know husband. I can't see any comments on Instagram. Yeah. Right. It's coming. You have to wait, Ella. Please lah, Ella. Mendebil. I've put in. Too much oil lah. Kau tengok lah, korang dia nak tunjuk baju Mak Kilau dia tu lah. Tengok baju Mak Kilau. Tengok lah baju Mak Kilau Jason ni. Si Papa pula nak tunjuk baju baru dia. Alah, hai, loratlah dia orang ni. So, korang ni baru lepas habis shopping lah ni. Baru tak apa. Apa dah ada komen? Si Jason ni nak menunjuk baju Mak Kilau dia sebab korang panggil dia Mak Kilau kan? Hai. Hi everyone. Tak dengar CVB, what's that? Huh? Dah tak cakap, macam mana nak dengar? Korang ni kan? Kau tengok dia buat Mak Kilau dia punya tangan? Hikmat. Iman. Tengok dah Mak Kilau buat dia. No, your leg. Tengok kaki dia, kaki Mak Kilau. Oh, is that how they do it? Yeah. That's Malaysian silat, huh? But who's your favorite Malaysian warrior? Hang Cepat. Siut betul lah, Jason. Apa, what trailer was Alia using yesterday? I don't know. I wasn't looking. Okay, we gotta split this into two later. One for us, one for the kids. Oh, kena pin website. Pin lah website tu, Fah. Dekat IG. Kan dah kena tolak. Mat Kilau. Pin. Are you Mat Kilau or are you Hang what? Hang Cepat. Mana? Kau tekan lama-lama. Sedang lah. Hei, buang baju baru ni. Kau tepi lah kau. Kau tepi lah kau. Buang baju baru kau tu. Sing lah, Papa. In comment. Giving him okay. Okay. Kau jangan lupa minum. Alamak, mana aku punya burn hot latte? Dah. Burn hot latte tadi Big Boy dah minum. Dah tak ada pula kat sini. Dah minum. Burn hot latte tu dah diminumkan. Okay, Papa, kau dengan baju baru kau pergi sana sikit, boleh? Jangan lupa. Pakai set rose. Apa ni lah? Macam mana nak guna dengar? Pakai treatment lotion tu dulu. Lepas dah cuci muka apa bagai semua, kau pakai treatment lotion. Lepas tu baru kau pakai kita punya brightening serum tu. Okay? Oh. Yeah. So, why not? Gorengan daging ni kejap. Jason dah selesa dekat Malaysia. Kena balik pindah Malaysia lah. Dia dah pakai baju Mak Kilau dan korang. Dah pakai baju Mak Kilau. Lepas tu dia punya favourite warrior. Hang Jebat. Hang Jebat. Hang Jebat. Eh, dia jawab Hang Jebat pula. Kau kena show us your Hang Jebat move. I don't know the Hang Jebat move. Only the Ikman move. Same as Hang Jebat. Tadi Weibon tengok cerita Ikman. Hang Jebat and Mak Kilau must have the same kind of move, surely. Kan, Papa? Ha? Dia punya silat sama kan, Hang Jebat dengan apa Mak Kilau? Lebih kurang. Cuma Mak Kilau tu orang betul. Mak Kilau duduk macam ni lah. Oh, dia duduk bersimpul lah? Macam mana? Kau tunjuklah dalam kamera tu supaya orang nampak. Kau duduklah depan kamera, Papa. Kau duduklah depan kamera. Macam ni, Hang Jebat. Hang Jebat. Tangan belakang macam ni. Hang Jebat.
Ah, cepat. Mak Kilau lah. Eh, tu Mak Kilau lah. Mak Kilau. Kau kenalah ajar Jason tu. Jason dah pakai baju Mak Kilau tu. They ask what's cooking. Kita orang tengah nak buat macaroni goreng. Macaroni goreng. Macaroni goreng, okay. Hi. Kita orang tengah gorengkan daging jap. Gorengkan daging jap belah sana. Alia mana? Alia mana? Alia mana? Alia, mana? Alia tengah mengemai rumah kat dalam. Alia tengah kemas-kemas, sibuk-sibuk kemas. Dia orang ni kata TV tu muat nak masuk ke dalam bilik bilik Ella. Dia orang dah hangkutlah TV sebesar-besar dunia tu. TV yang last-last masuk TV tu macam sengit, tak boleh nak masuk. Alia tengah kemas rumah sebab dia menangis ke rumah bersepah. Dia tension rumah bersepah. Dia kata rumah tu bersepah sebab Big Boss. Ha, inilah namanya. Kau perempuan. Ha ni. Silat kuali. Apa? Silat kuali. Siapa silat kuali? Si Jason? Ha, Mak Kilau. Mak Kilau. Are you doing a silat what? Martial arts. Cooking. Yeah, you gotta do the Mak Kilau art. Go, put your hands. I love you. Papa, you tanya hidung jebat macam mana Papa? Hidung jebat. Hidung jebat tak pernah tengok. Jason kelihatan kurus. Ella pun sama. Ya, dia orang dah turun berat badan lah kau orang. Betul tak? Ya, ni lah. Waalaikumsalam. Selamat hari. Apa pun sama nak nampak kurus? Kau nampak kurus sebab baju baru kau yang buat kau nampak kurus. I'm going to give you some of this over here. Don't mix it yet. Okay. Don't mix it because I need to do one for the kids. So we're going to take some of the stuff over there and bring it over here. This one's for Cyrus and Alicia, yeah? You can mix that, yeah. Apa? Kata si Alia dah membebe pas rumah bersepah, kita orang semua lahir seluar lah buat live. Yalah. Hal, tolong pecahkan telur ni semua. Suami Kak. Tolong satu tempat. Aku yang baju hitam tu. Hidup Papa dah makan jambu air bersama. Jambu batu bukan jambu air. Masalahnya si Hafiz ni minor. Minor pergi aku punya kicap untuk nak buat kuih tiaw pula. Untuk buat macaroni goreng aku ni. Ni masih biasa, sepah biasa. Tapi tu sebab kita lahir luar. Right, Jerry, we ran outside so we don't have to listen to Alia membebe. Ya, betul lah tu. Alia tengah bersilat kat dalam tu. Papa selalu pakai baju kecil, hari ni pakai baju besar. Ah, baju baru. Sebab kakak dia ni yang pergi bawa ke Sophie, sekarang dia pakai baju. Betul. Hey, Jason. Yeah, baby. We gave Papa a whole new wardrobe. Wow. Not a whole new wardrobe, but a new fashion, a new way of wardrobe. Tinggal sampai sini dah selesai. Datang sini. Kan korang tahu, Ella surprisekan si Alia. Kita baru surprise Alia. Ella balik dengan Jason, dengan Cyrus. Tanpa bagi tahu Alia. Sudah sudah terkejut pun, pagi raya. Malam sebelum raya kan? Lepas tu Alia pun mengadu dah sebab kita bagi dia surprise. Hey, Tomil, when are you going back to New Zealand, Jason? We're not sure. Kita tanya, Jason, when are you going back to New Zealand? Dia kata tak sure. Tak tahu bila nak balik pula. Fan, nak keluarkan ni? Satu mangkuk. Mangkuk besar untuk nak keluarkan ni. Ni semua lari sebab Kak Alia membebel betul. Kita semua lari keluar. Sebab semua orang kat dapur. Yalah, keluarkan. Keluarkan apa? Makan minum. Taklah, this time kita orang tak berhenti kerja. This time Ella punya kerja, sampai buat dia buat bila-bila nak kerja. Telur dah sampai. Oh, Alia tak tahu ke? Alia tak, Ella balik Malaysia, tak tahu. Kita orang datang rumah, kau pulang sebentar dia tengah masak. Dia nak buat masa. Lepas tu bagi dia surprise. Masa dah lain lah. Alamak, kau kena buka kan tu? Gigit lah. Gigit apa tak nak? Ella tak nak masak.
Tak reti masak, sorry korang. Tengoklah nanti cakap lah. We need another one. To make it spicy for all of you. So nobody's gonna complain. Oh no, Mayasi, korang pun tengok live masa kita waktu 7 kali apa? Diri dah kan sambut dari tu. Fafa yang terkejut. Fafa yang paling terkejut. Macam nak hujan ni? Tak. Kan? Masa apa tu macaroni goreng? Ya, budak-budaknya. Ya. Dia pun cuci kerja dia, tapi dia tak payah minta cuci lah. Sebab dia punya kerja sendiri. Dia orang ni semua kerja sendiri. Dia semua kerja sendiri. Tak payah minta cuci lah. Lambat-lambat dia minta cuci. Tapi, Ella tipu lah. Kalau dia kata dia minta cuci. Tapi sebenarnya tak payah tak payah minta cuci pun. Okey. Ni dah siap. Rajinnya anak menantu tak berjalan. Diorang rajin sebab lain tu lah. Dia yang memilih ya. Kenapa baju warna coklat? Kenapa baju warna coklat? Oh, papa. Bangi dah hujan. Oh, bangi dah hujan eh? Ella tak pernah masak, katanya tak pandai. Memang tak pandai pun, tak nak masak depan korang. Habis saya gabut dapur ni nanti. Dah lah, itu masak. Orang tak tengok, itu buatlah dekat belakang. Nak panaskan makanan untuk jelan hari tu. Untuk Tok Jelan pun dah kelang gabut korang. Apa ni tengok? Apa dia? Masak tu, nah, dia kau buat live kat mana? Oh, tak tengok, tak tengok. Lintah pukang ada? Lintah pukang. Nak manah, nak manahkan lauk je tu. Eh, dia ni bintin tau masak. Abang Jini tahu buat kain senduk. They said you look skinny. Show kata tepi kalau kamera tu supaya nampak nak masak ni ha. Asal? Nampak kau buat apa? I didn't move the camera. They say my mic, you can't hear my mic. Of course. Suara tak dengar. Papa garang betul muka. Memang muka dia garang. Boleh dengar tak mic ni? Aku? Hello? Boleh. Hello? Tak dengar. Mesti boleh dengar. Masak macaroni and cheese. Hangus dah tu, dia kata. Hmm? Somebody said hangus. Adalah. Okay. Big Boss, bila nak bawa Jason dengan Ella pergi jalan alur lagi? Ha, maybe malam karang ke? Malam karang, kita pergi alur setak. Wait, alur what? Bukan alur star. Bukan alur star. Alur star, alur star itu adalah tempat lain. Wait, alur where? Alur where? Jalan alur. Jalan alur. Ngok alur star. Kalau tak pula. Hujan lah semalam, hujan. Tu yang tak jadi pergi tu. Oh, mic rendah sangat tadi. Oh, sorry. Ha, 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 dah berbunyi. Dah berbunyi nak hujan. Jalan alur. Nanti kita pergi jalan alur malam ni, maybe. Ha? Banyak. Fafa tak cukup. Tak cukup. Nak makan berapa pinggan? Kau pandai pergi masak. Kau mana pergi tengok? Jason, Fafa said there's not enough for all of us. What is he trying to say? Bukan tak cukup untuk semua. Kuah dia terlalu banyak. Betul lah. Senang makaroni dia tak cukup. Best lah. Okay, sekejap. Kita alih cepat. Kau sakai satu makaroni tu. Ella cuti berapa lama? Tak lama. Sebenarnya. Tak situ. Oh. Nyalakan api kah? Nyalakan. I don't know how to nyala api. Tak tahu. Sebab sepatutnya kena balik lagi 2 minggu. Lepas tu Jerry dengan Alia kata jangan balik. So, kenalah tunggu. Betul tak, Jerry? Dah. Ah, Jerry? Ha? Betul tak? Kita tak makaroni lagi? Sekampik lagi makaroni. Kita patutnya balik 2 minggu. Tapi you all say don't balik. Jangan balik. Ya. Alostar katanya jauh nak tahu tak apa. Jalan Alor, Jalan Alor. Tengah nak tadi Jason nak boleh cakap Melayu tak? Tak boleh. Tak ada. Tak boleh cakap Melayu. Ni aku dapat semua. Duduklah satu tahun. Jason, somebody say we have to live here for a year. But why? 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 Ask him. But why? Wow, dia punya pedas ni. Kenapa? Kenapalah? Sini kalau masuk telur dia okey kot. Kenapa? Kata kenapa kena duduk sini? Masuk telur je lah. Kenapa? Kenapa? Kena duduk. Satu. Tahun. Ha, dah. Lah. Jason faham bahasa Melayu tak? Tak.
Dia tahu sweet je. Dia faham lah sikit-sikit. Dia tahu boleh boleh hidup lah. Dia tahu yang perkataan tak bagus je. Know what happened? Ni Rina overcooked Zubir, just now because we left it in the water. Yeah. It was a bit wet. And I'm trying to get the oil out. Jerry, iklan. Oh, iklan. Lupa. Yang mana Ella. You? Yang mana? Set Rose lah. Apa lagi? Ah, well, okay. You have to tell them. Ni, Set Rose korang. Tahan 4 ke 6 bulan. Terbaik sekali untuk jeragat. Kalau korang tengok iklan Navy ni, semua memang mempromotkan Set Rose ni. Sebab ini sekarang yang paling hot selling, okay? Dekat retail store kita, dealer agent atau dekat website, avenys.com. AVENYS.com. Pak, lambat apa? Lambat lah, tak apalah kita masuk. Tak apa, diorang boleh simpan dalam kotak. Diorang boleh simpan dalam suruh kotak. Suruh May potong cili. Dah ada. Nah, kenapa warga asing diajari bahasa yang tak baik? Pendek lah. Sebab normal lah tu. Sampai dia. Kat orang Melaka. Dah, dia nak dengar. Benda senang nak dengar, kan? Senang nak ingat. Yeah. Jason, they say cakap, how are you? Say it like properly. How are you? Dengar apa? Alia mana? Dia tengah main bebel kat dalam, tengah kemau mak. Tapi tak macam tapis, tapis plastik ke? Kut dia berminyak. Kita nak kita letak ya, kita ceduk ke atas ya, jangan ceduk minyak bawah dia nanti kan. Yalah, kita orang tinggalkan Alia kat dalam kemah rumah, kita orang lari keluar. Itu sebab aku nampak Jason, Jerry, Fafa dengan Ella dekat luar ni sebab kita orang lari daripada Alia. So dia kemas seorang-seorang. Malas nak kemas. Kenapa tak ajar Jason bahasa Melayu? Dah ajar-ajar. Sikit-sikit je lah. Sikit-sikit je lah ajar. Nak tengok macaroni, please. Sabau. Dia kata Sabau. Berapa umur Jason ni? Entahlah. It's for one to find out and one to never know. They ask how old are you and I say, you never and ever gonna find out. Never guess. You can guess, but you will never guess. Apa tak? You can guess berapa umur Jason, tapi korang will never guess umur dia. Okay, jom, let's go. Jason tu American African betul ke? Jom. Ella, cepat. How is Jason American African? Dia orang putih. Dia South African, bukan American African, okay? South African. South. Not American. Not American African. What? Alia is watching, I know, you know. I know. Asing dah bertahun tidak pernah sekali mereka berbahasa begitu sebab kami. Ah, it's okay. It's okay, man. It's okay. Yes. Boleh. Let's eat. Let's see. Hai, assalamualaikum. Apa pasal nak sepah dengan rumah lagi tu? Ha? Tunjuk je. Mana yang Alu kau tengah buat? Kata tadi nak mengemas. Itu sebab kau sembunyi. Apa yang dia tengah buat? Sepahkan lagi, nampak tu? Pedas. Pedas. Oh, building dia kata. Okey, jap. Nak kena ambil senduk. Macaroni sama colour makan dengan Ella punya rambut, kan? Jason, if you colour your hair black, you look Asian. His hair, dia punya rambut sebenarnya colour black. Naturally. Sorry. Tengah nak fikir macam nak buka benda ni. Sekejap. Sorry korang. Macam nak buka ni. I don't know how to play. Sorry korang bergegar-gegar sikit. No, and he's not. Ah, yeah.